Itu pas saya share dekat page-page yang lain sekejap sementara itu. Sama-sama itu tuan-puan sekalian yang mungkin sudah masuk, boleh tak komen sikit suara saya setakat ni jelas ke tidak tuan-puan sekalian? Suara, lepas tu visual, gambar semua jelas ke tidak? Kita sambil-sambil lah, sambil-sambil menunggu. Sambil-sambil saya tengah nak share kepada page-page lain, mungkin tuan-puan sekalian boleh komen lah. Okay. So saya tahulah status live saya pada petang ni. Saya share dekat page je. Okay, sekarang pergi ke Telegram. Sekejap sikit lagi tuan-puan sekalian Sikit je lagi insyaAllah. Okay, sikit lagi. Okey, alhamdulillah. Sekarang kita tengok kok ada yang dah start komen, baru nak start buka balik tuan-puan sekalian. Okey, dah ada banyak dah komen kat sini. Oh, ni Kak Liza ni ada. Okey, Puan Nur Suryati Yaakob. Alhamdulillah boleh dengar. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Liza. Terima kasih banyak Kak Liza yang dah tag sahabat-sahabat yang lain untuk masuk. Barakallahu fiikum. Terima kasih banyak-banyak. Okay, bateri pun dah tenat sikit ni bateri pun. Hopefully sampai dapat stay lah sehingga habis insyaAllah. Okey, saya consider dah ada 2 orang komen jelas. Dan kita tengok pun bilangan untuk penonton petang ni pun sudah meningkat. So, mudah-mudahan akan bertambah lagi lah daripada masa ke semasa insyaAllah. Tapi tak apa, kita mula dulu. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'anal 'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-puan sekalian bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada petang ini kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menyambung lagi siri tadabbur surah Al-Baqarah kita, dan kita telah tiba pada ayat 126 ya. Tuan-puan sekalian 126 surah Al-Baqarah. Okay, tanpa buang masa tuan-puan sekalian sebab masa kita tak banyak, kita ada lebih kurang 46 minit saja lagi yang berbaki. Jadi masa yang berbaki ni saya berhajat untuk kita betul-betul manfaatkanlah untuk kita sama-sama menyambunglah siri tadabbur surah Al-Baqarah kita. Jadi tuan-puan sekalian, kita mulakan dengan isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 126 surah Al-Baqarah tuan-puan sekalian. Kalau sesiapa yang dah buka, siapa yang belum buka, boleh tengok tuan-puan sekalian muka surat yang muka surat ke-19. Kalau Rasam Usmani, muka surat 19 tuan-puan sekalian ke surat 19. Okey, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idz qala Ibrahim rabbi ja'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billah wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila 'adzabin nar wa bi'sal masir. Okey. Panjang terjemahan tapi tak apa, kita baca terjemahan sebentar dulu ataupun saya ambil kitab yang pertama, potongan yang pertama Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim berdoa dengan berkata, so nak kata tuan-puan sekalian ayat 126 ni dia cerita pasal doa Nabi Ibrahim alaihissalam. So apakah doa Nabi Ibrahim alaihissalam? Wahai Tuhanku, jadikanlah negeri Makkah ini negeri yang aman sentosa. Okay, kita berhenti sampai ayat kita pertama, potongan yang pertama, iaitu doa Nabi Ibrahim minta pada Allah supaya Allah jadikan Mekah ini ataupun baladan disebutkan dalam ayat ini
sebagai negeri yang amat sentosa ataupun sejahtera, tuan-puan sekalian. Baik. Ayat 126 ni, tuan-puan sekalian, untuk saya hubungkan dengan ayat sebelum terlebih dahulu, saya nak ambil part tu terlebih dahulu sebelum kita kupam lebih mendalam ayat 126 ni. Untuk makluman, ayat 126 ini datang setelah Allah memaklumkan adanya ibadah berlaku di Mekah. Adanya ibadah yang berlaku di Mekah, tuan-puan sekalian. Ibadah yang bagaimana? Ibadah kalau tuan-puan sekalian tengok pada ayat sebelumnya, iaitu ayat 125, kan ada cerita pasal at-taifin, orang-orang yang bertawaf. Lepas tu wal-akifin, orang-orang yang beriktikaf. Kan, dan ada pula warruka'is sujud, dan iaitu orang-orang yang rukuk dan sujud. So ada cerita orang-orang yang tengah melakukan ibadah pada ayat 125. Dan tuan-puan sekalian, menariknya cerita ini juga 125 ini juga cerita pasal Nabi Ibrahim. Iaitu bila mana Allah suruh sucikan Baitullah, sucikan rumah Allah itu, iaitu Mekah. Lalu Allah kata dekat Mekah yang suci itu nanti akan ada orang bertawaf, beriktikaf, rukuk dan sujud. Maka tuan-puan sekalian, menariknya ayat 126 disambung tentang doa. Apakah hikmah susunannya begitu? Iaitulah tuan-puan sekalian, dengar baik-baik. Ini antara saya nak ambil tadabbur lah, tadabbur kesinambung tadabbur. Kita lihat perkaitan ayat 125 dengan 126. Boleh tuan-puan sekalian notakan nota ini. Iaitu setelah beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-puan sekalian, maka sangat digalakkan untuk kita berdoa kepada Allah. Saya ulang, setelah kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka sangat digalakkan untuk kita banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab berdasarkan susunan ayat 125, 126, 125 tentang ibadah, 126 tentang doa, maka itulah perkaitannya, iaitulah selepas melakukan ibadah, maka berusahalah kita untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoa kita berusaha berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab tuan-puan sekalian, ibadah dan doa ni adalah dua benda yang tak terpisah. Dan bila saya sebut tentang ibadah ni, tuan-puan sekalian, dia tidak sekadar difahami solat semata-mata. Tak. Dia bukan semata-mata solat je yang dimaksudkan dengan ibadah. Ibadah ni luas, tuan-puan sekalian. Kalau kita tengok dalam ayat 125 ni banyak. Ada yang disebut sebagai ibadah yang dikatakan sebagai tawaf. Dia macam kita mengelilingi Kaabah itu. Tapi ada juga ibadah yang kita nampak macam statik je pergerakan. Tak perlukan kepada pergerakan apa-apa pun. Sekadar duduk, sekadar tak buat apa-apa dekat dalam masjid. Itulah namanya iktikaf. Tapi iktikaf dikira sebagai ibadah. Betul tak betul? Maksudnya ibadah tak semestinya kita solat. Tak semestinya kena ada tindakan pergerakan yang khusus sebagainya. Tidak. Tapi ibadah itu adalah selagi mana kita lakukan sesuatu ikhlas kerana Allah dan kita lakukan perkara atas dasar kebaikan dan tidak kita menyanggahi ataupun menyalahi apa yang Allah SWT larang kepada kita buat, maka itu juga ibadah. Sebab itu dalam kuliah-kuliah saya sebelum ni, tuan-puan sekalian, kena faham gini. Ibadah ni adalah kita buat apa yang Allah suruh, kita tinggal apa Allah larang. Saya ulang statement ni, tuan-puan sekalian, dengar baik-baik. Sebab ibadah ni ramai orang salah faham. Dia ingat dia sebut ibadah ni, baca Quran, salat, itu saja difahami tentang terma ibadah ni. Jadi tuan-puan sekalian, besarkan konsep ibadah tu selagi mana tuan-puan sekalian melakukan apa yang Allah suruh dan meninggalkan apa Allah larang, walaupun tuan-puan sekalian tidak buat apa-apa, tetapi tuan-puan sekalian sedang meninggalkan apa yang Allah larang itu, maka itu juga dikira sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dikira sebagai ibadah. Tuan-puan sekalian minta maaf kalau tuan-puan sekalian nampak mata saya melilau-lilau ke kiri kanan tu, sebab saya dah nak kecil nak jaga kat rumah hari ni. Sebab lepas saya duduk batuk, tuan-puan sekalian dengar kalau suara saya lain sikit tu, sebab lepas saya batuk anak saya tu berjangkit dengan saya. Jadi begitu tuan-puan sekalian. Sebab tu dia kecil lagi, umur dia 2 tahun. Jadi macam kalau mata melilau tu minta maaf banyak tuan-puan sekalian. Okay, sebab nak kena perhati dan tuan-puan sekalian dengan juga anak saya yang sedang berlari-lari berkeliaran depan saya. So tuan-puan sekalian, itu maksudnya. So sebenarnya soal ibadah kena luaskan konsep. Sebab itulah tuan-puan sekalian, Allah bawa tentang ada tema iktikaf dalam ayat 125, iaitu iktikaf. Iktikaf ni tak buat apa-apa kan, tetapi iktikaf dalam masjid memberikan satu isyarat kepada kita manusia, iaitulah kamu duduk je sebenarnya. Tapi duduk itu sebenarnya bukan semata-mata kamu duduk dalam masjid, tapi duduk itu sebenarnya adalah salah satu isyarat dan simbolik anda tidak melakukan sesuatu perkara yang yang Allah SWT larang. Maksudnya dalam keadaan anda berdiam diri tak buat apa-apa dalam masjid tu,
Sebenarnya anda sedang beribadah dari sudut bagaimana? Anda sedang meninggalkan apa yang Allah larang. Nampak tak? Sebab itu juga duduk sahaja dalam masjid tak buat apa-apa tuan-puan sekalian dikira sebagai ibadah sebab anda tak buat pun apa yang Allah larang tu. Maka itu juga diangkat sebagai ibadah. Jadi besarkan konsep ibadah. Okey. Jadi tuan-puan sekalian, kembali pada ayat 126 tadi, maka lepas lakukan ibadah, maka banyakkan berdoa kepada Allah. Lepas solat ke, lepas mengaji Quran ke, lepas apa lagi tuan-puan sekalian? Lepas kita bersedekah ke, boleh juga. Dia tidak semata-mata difahami dalam konteks kita nak kena solat dulu baru kita nak doa. Ramai orang nampak lepas solat tu baru nak berdoa kepada Allah. Tak. Apa jua ibadah tuan-puan sekalian? Kalau isteri-isteri yang ada kat rumah pada hari ini, yang masak makan tengah hari, ataupun tak lama lagi nak masak makan malam untuk untuk ahli keluarga dekat rumah. Bila masak kerana Allah, untuk bagi, untuk jamu family makan dekat rumah, tuan-puan sekalian, itu juga ibadah. Maka lepas lakukan ibadah seperti memasak, tuan-puan sekalian, juga boleh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di saat kita berdiam diri, tidak melakukan apa-apa, tetapi kita sedang meninggalkan apa yang larang, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana Nabi Ibrahim alaihi salam. Cuma jomlah kita tengok tuan-puan sekalian, sebab panjang pula dia punya perkaitan ayat 125 126. Tapi tuan-puan sekalian, saya harapkan tuan-puan sekalian dapat capture, dapat tangkap apa dia punya kesinambungan ayat 125 dengan 126 tadi tuan-puan sekalian. Okey, baik, jom tengok ayat 126. Apa doa Nabi Ibrahim? Iaitu tuan-puan sekalian, Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah. Qala Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu Rabbi ja'al hadha baladan amin. Iaitu dia menggunakan tuan-puan sekalian lafaz untuk berdoa tu dengan memulakan Rabbi. Rabbi, Tuhanku. Okay. Tuan-puan sekalian perasan tak? Dalam doa-doa kita, kita kadang-kadang ada tempat-tempat kita memulakan dengan, dalam doa kita mulakan dengan bagaimana? Allahumma. Allahumma. Kan? Tapi kenapa doa para nabi kita banyak tengok penggunaan Rabbi digunakan di awal. Saya tak kata doa Allahumma tu salah. Sebab ada saja doa-doa dalam Al-Quran juga dimulakan dengan Allahumma. Kan? Jadi kenapa banyak doa para nabi? Sekarang kita nak bedah sikit. Kenapa banyak para nabi berdoa kepada Allah dengan Rabbi? Kan? Dalam kisah Nabi Isa alaihi salam nak minta bawa turun makanan daripada langit. Rabbi anzilni ma'idatan minas sama. Minta bawa turun. Rabbi juga digunakan dekat depan tu. Kan? Lepas tu Allah SWT, doa Nabi Ayub AS tu macam doa dia. Iznada rabbuhu anni massani yadur. Rabbuhu juga digunakan Rabb. Perkataan Rabb juga digunakan oleh Allah digunakan oleh Nabi Ayub AS. Jadi nak kata tuan-puan sekalian, kenapa banyak nabi-nabi ni bila nak berdoa kepada Allah, dia banyak gunakan Rabb dekat depan. Rupa-rupanya tuan-puan sekalian, bila saya berkebetulan mendapat jemputan daripada TV Al-Hijrah untuk berbicara tentang doa, saya jumpa ada satu keajaiban pada doa-doa yang dimulakan dengan Rabbi ni. Iaitu apa? Iaitu tuan-puan sekalian, bila kita memulakan doa kita dengan menyedari yang kita nak minta itu adalah Rabb, iaitu Tuhan kita, iaitu Tuhan kepada manusia tuan-puan sekalian, maka kita di situ akan melahirkan satu kepercayaan bahawasanya dia tu Tuhan. Maka dia berhak untuk buat apa sahaja terhadap apa jua permohonan yang aku panjatkan. Di saat dia suruh kami minta, dia suruh hamba-hamba dia minta pada dia, kan, ud'uni astajib lakum, doalah kepadaku nescaya aku akan mustajabkan doanya, tapi dengan menyedari kehadiran Rabb di awal doa itu, dia memberikan kita satu penyelarasan, kepercayaan. Iaitu apa? Iaitu kita percaya bahawasanya Allah itu Rabb, Tuhan saya, dan Tuhan ataupun Tuhan, dia berhak buat apa saja terhadap doa yang saya panjatkan itu. Tak kiralah mungkin Allah nak makbulkan ke, ataupun Allah memilih untuk nak mendidik dan mentarbiah. Sebab saya suka guna perkataan ni. Sebab dalam setiap urusan doa kita, tuan-puan sekalian kena percaya akan ada celahan-celahan pendidikan daripada Allah kepada kita. So bila sebut Rabb, antara perkataan lain yang boleh keluar daripada Rabb tuan-puan sekalian adalah Murabbi. Maksudnya bila kita berdoa dengan nilai Rabb dan Allah itu juga adalah Murabbi, maka sama ada Allah memakbulkan ataupun tidak memakbulkan doa kita, percayalah akan sentiasa ada elemen pendidikan yang Allah akan berikan kepada kita atas setiap kali doa yang kita panjatkan kepada Allah. Begitu. Jadi di sini kita takkan jadi orang yang terlalu mendesak Allah Subhanahu Wa Taala
untuk menunaikan permintaan kita. Oh, saya nak sekarang, saya nak sekarang, saya nak sekarang. Banyak doa hari ini menjadi tempat untuk kita mendesak Allah Subhanahu Wa Taala untuk tunaikan itu dan ini kepada kita. Okey. So tuan-puan sekalian, minta maaf ada anak saya nak cakap. Okey, jadi tuan-puan sekalian, nampak tak? So kita tak nak jadi doa ni sebagai tempat mendesak Tuhan. Itu pun saya nak sampaikan. So bermula daripada mana? Bermula dengan kita sedar kita minta dengan siapa. Kita sedar kita minta dengan siapa. Kita sedar kita bukan minta dengan kawan-kawan kita ni. Yang kita boleh paksa dia, kita boleh desak dia. Tak boleh. Kita tak boleh percaya begitu. Kita kena percaya yang kita tengah minta ni adalah Rabb kita. Dan dia berhak buat apa saja. Cuma bezanya adalah bila Allah Rabb kita ni, dia nak menangguhkan ke, memakbulkan ke, setiap keadaan, makbul tak makbul ataupun tangguh tu, semuanya pasti ada pendidikan. Sebab Allah itu bersifat murabbi. Dia akan mendidik, mentarbiah manusia. So itu hikmah sikit lah. Bila kita perasan banyak doa Nabi-Nabi ni, dimulakan dengan Rabb. Rupa-rupanya ada falsafah di sebalik Rabb tu. Jadi tidak menjadi tempat untuk mendesak dan memaksa Tuhan untuk menunaikan hajat-hajat. Okay? Rabbi ja'al hadha baladan amina. Iaitu Nabi Ibrahim minta pada Allah supaya Allah ini jadikan dengan rahmat dia negeri ini baladan amina. Jadikan negeri Mekah ataupun Mekah ini tuan-puan sekalian sebagai satu negeri yang aman sentosa. Aman sentosa. So Nabi Ibrahim minta pada Allah untuk jadikan Mekah sebagai negeri yang aman sentosa. Baik. Dekat sini perkataan Mekah digunakan dalam sebutan baladan. Dalam sebutan apa? Dalam sebutan baladan tuan-puan sekalian. Tetapi kalau tuan-puan sekalian tengok pada ayat, saya tengok ayat mana surah Ibrahim ayat ke-35. So kalau sekarang ni kita tengah bincang surah Al-Baqarah 126. Dan dalam ayat tu Rabbi ja'al hadha baladan, digunakan perkataan baladan dekat situ. Kalau tuan-puan sekalian tengok Quran tu, dia letakkan perkataan negeri tu dalam sebutan baladan, ataupun dalam bahasa Arab konsep tu digelar sebagai nakirah. Digunakan elemen nakirah sebab baladan. Baladan nakirah. Tetapi menariknya ada satu ayat yang mirip dengan ayat 126 Al-Baqarah ni, iaitu ayat ke-35 surah Ibrahim. Kita akan dengar lafaz doa yang lebih kurang sama, tapi ada beza pada sebutan balad tu. Dalam surah Al-Baqarah 126 baladan kalau tuan-puan sekalian dengar ataupun tengok lepas ni ataupun sekarang boleh tengok juga surah Ibrahim ayat 35, Allah sebut apa? Wa idh qala Ibrahim, sama tak sama? Sama. Rabbi ja'al hadha, sama tak sebutan dia? Sama kan dia punya skrip dia kan? Rabbi ja'al hadha hadzal balad. Hadzal balad aminan. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadzal balad aminan. Kalau tadi rabbi ja'al hadza baladan aminan. Tapi dalam ayat 35 surah Ibrahim walaupun sama tapi dia beza dekat balad. Kalau surah Al-Baqarah baladan. Dalam surah Ibrahim 35 ayat 35 dia al-balad. So satu tak ada alif lam, Al-Baqarah tak ada alif lam, surah Ibrahim ayat 35 ada alif lam. Kenapa begitu? Adakah tersilap ni? Bukan tersilap. Dia ada beza konteks sikit. Dia ada beza konteks dan beza masa sikit. Waktu Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa pada Allah waktu ini. Okey. Jom. Ini hikmah dan inilah mahalnya bahasa Arab tuan-puan sekalian. Bila hanya diubah baris sahaja, dia memberikan kefahaman dan konteks yang totally berbeza. Dia bukan sama je teks ni, sama je kot. Tak. Lain. Okey, saya buktikan kenapa lain. Kalau tuan-puan sekalian tengok dalam ayat 126 tu kan ayat sebelum tu kan cerita pasal Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail baru nak bina Kaabah balik, nak bina Kaabah. Dan lepas dah bina Kaabah tu nak kena sucikan Kaabah ni daripada anasir-anasir negatif dan sebagainya. Maksudnya pada waktu itu Kaabah baru nak establish dekat Mekah. Mekah baru nak ada pembangunan. Okey. Mekah baru nak ada pembangunan, baru nak naik tuan-puan sekalian. Maksudnya pada waktu itu sekeliling Mekah tuan-puan sekalian masa itu masih tandus. Kejap, seminit. Sekeliling Mekah pada waktu itu tandus tuan-puan sekalian, tak ada apa-apa. Maksudnya dia masih lagi dalam fasa pembinaan, fasa untuk diwujudkan tamadun dekat Mekah. Sebab masa tu totally zero. Tak ada apa-apa. Okay, tak ada apa-apa tuan-puan sekalian. Jadi dengan perbezaan aminan dekat sini, maksudnya pada waktu itu Mekah ni macam
sama macam negeri-negeri lain lah. Tidak ada apa-apa makna. Macam, bukanlah tidak ada makna, maksudnya tandus. Dia macam tak ada apa-apa kemajuan lagi pada waktu itu. So sebab tu Allah sebut dalam ayat 126 ni baladan. Sebab dia macam satu negeri yang macam unrecognized. Sebab dia macam tandus lagi pada waktu itu. Dia macam tanah gersang yang tidak ada banyak pembangunan. Macam tak ada pun tanaman-tanaman yang ada pada waktu itu. Tak ada. Dia macam kosong sahaja. Jadi doa ini dipanjatkan sewaktu Mekah tengah gersang dan masih lagi tandus. Tanpa sebarang tumbuh-tumbuhan, tanpa sebarang pembangunan. Masa tu baru nak start dengan pembinaan Kaabah itu sendiri, tuan-puan sekalian. Maksudnya tak ada apa-apa lagi dekat Mekah waktu tu. Di masa fasa awal-awal nak establish Mekah tu sendiri dengan kehadiran Kaabah itu. Sebab itu Allah sebut baladan je dalam ayat 126. Tapi beza dengan ayat 35 surah Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadzal balad, diletakkan al-balad dekat depan ini, doa ini pula dipanjatkan setelah doa 126 ni dimakbulkan. Sebab nanti kita akan dengar doa Nabi Ibrahim ni bukan sekadar minta Allah jadikan Mekah ni aman sentosa, tapi dia juga minta pada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah berikan warzuq ahlahu minas thamarati man amana minhum billah. Ya Allah, rezekikan buah-buahan dekat tempat ni. Sebab apa? So, waktu tu kan tandus lagi gersang. Sebab itu doa Nabi Ibrahim pada waktu itu berikan, rezekikan buah-buahan. Warzuq ahlahu minas thamarat. Rezekikan kepada ahli-ahli tempat ini as-thamarat, buah-buahan. So buah itu adalah simbolik kepada inilah antara mekanisme untuk nak menjadikan tempat tu tak tandus dah. Tempat tu tak gersang dah. Sebab kalau tak ada buah-buahan, tak ada tumbuh-tumbuhan, gersang tempat ni. Tapi dengan ada buah-buahan, ya Allah, tak gersang dah tempat ni. Jadi orang boleh recognize lah tempat ni macam ada ketamadunan, ada sumber kehidupan dan sebagainya. Maka layaklah untuk digelar sebagai negeri yang established. Sebab itu masa tu didoakan untuk lebih kepada, kalau 126 Al-Baqarah tadi, lebih kepada untuk nak establishkan kota Mekah. Sebab tu doa-doa tu pun banyak lebih kepada untuk menghala kepada establishment. Tetapi surah Al-Ibrahim ayat 35, doa ini dipanjatkan pula selepas Mekah sudah establish. Maksudnya dah ada dah pokok-pokok, dah ada dah ketamadunan, dah ada bangunan-bangunan. Maka bila sudah ada peradaban sebegitu, tamadun sebegitu, layaklah Mekah dikatakan sebagai Al-Balad pada waktu itu. Dah boleh beza dah. So ini antara syoknya kalau kita dapat teliti perkara-perkara sebegini. So lebih kepada satu sebelum establishment of Mekah, satu lagi dia selepas establishment of Mekah, tuan-puan sekalian. Boleh beza? So itu adalah kita bincang pada perkataan baladan dekat situ. Dan Allah sebut, tuan-puan sekalian, dalam ayat ni dia minta apa untuk negeri ni? Aminan. Dimintakan keamanan, tuan-puan sekalian. Dan tuan-puan sekalian, kalau ikutkan dekat sini, maksudnya dia bila minta keamanan. Keamanan ni untuk apa, tuan-puan sekalian? Keamanan ni adalah simbolik kepada apa? Simbolik kepada safety, kan, keselamatan. Dan undeniable, tak dapat dinafikan, tuan-puan sekalian, sebuah negeri yang sangat tenang untuk didiami adalah bila mana negeri itu adalah negeri yang selamat. Betul tak betul? Banyaklah harta, banyaklah sumber ataupun pendapatan negeri tersebut, macam-macam benda mungkin banyak, tuan-puan sekalian. Dia mungkin maju, bangunan-bangunan banyak, lepas tu ada banyak makanan. Tapi tuan-puan sekalian, huru-hara sana sini. Peperangan tak pernah berhenti. Sana sini, tuan-puan sekalian, penuh pertumpahan darah. Maka tuan-puan sekalian, hakikatnya tidak akan mencapai keamanan kat sebuah negeri kalau tidak ada keselamatan. So doa Nabi Ibrahim ni memang meminta keamanan, tapi dalam konteks yang dimaksudkan apa? Dalam konteks yang dimaksudkan adalah keamanan itu merujuk kepada keselamatan. Ya Allah, jadikan Mekah ini sebagai satu negeri yang selamat. Aminan, aman itu dalam konteks apa? Keselamatan. Security, itu dalam bahasa itu. So kita pun akan tenang duduk dalam sebuah negara yang lengkap sistem security-nya, yang lengkap dia punya elemen keselamatannya, supaya apa? Kita duduk pun kita tak akan rasa terancam. Kita rasa macam kita safe, kita akan selamat. So selamat itu yang akan membuahkan ketenangan. Dan doa ni, tuan-puan sekalian, rupa-rupanya kita nampak kesan pemakbulan doa Nabi Ibrahim ni, Allah makbulkan, sehinggalah kita nampak, tuan-puan sekalian, waktu tentera Abrahah nak datang serang kota Mekah ataupun nak datang serang Kaabah pada waktu itu. Kan? Kita pernah dengar cerita ni kan? Dalam surah Al-Fil.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Iaitu tuan-puan sekalian, iaitu tentera Abraha datang nak serang, tetapi tuan-puan sekalian tak sempat nak buat apa-apa. Tak sempat nak buat apa-apa tuan-puan sekalian. Tiba-tiba Allah sudah memusnahkan, menggagalkan perancangan mereka untuk nak meranapkan Mekah pada waktu itu. Anda bayangkan tuan-puan sekalian, orang Mekah tak buat apa-apa pun pada waktu itu, tapi disebabkan berkat doa Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah makbulkan doa Nabi Ibrahim, Allah terus jaga Mekah pada waktu itu tanpa sebarang anasi-anasi luar yang cuba nak merosakkan kesucian Mekah itu sendiri. Tak boleh. Punya kebal disebabkan apa? Bukan sebab orang dekat dalam tu hebat ketenteraan, tidak. Tapi kebal Mekah pada waktu itu disebabkan apa? Disebabkan Allah lindung dan disebabkan Allah memakbulkan doa Nabi Ibrahim AS. Dan bukan sekadar waktu tentera Abraha datang serang je kita nampak Allah memfungsikan doa Nabi Ibrahim ni. Nak kata tuan-puan sekalian, sampai sekarang, tuan-puan sekalian, sampai sekarang, negeri Mekah, tanah haram itu adalah haram daripada segala perkara-perkara yang tak baik. Iaitu haram ditumpahkan darah dekat sana, haram nak cabut apa-apa pun tuan-puan sekalian, pokok-pokok tak boleh nak petik suka hati tuan-puan sekalian, nampak tak? Banyak sangat restriction. Tak boleh nak berbunuh-bunuhan dekat negeri ataupun kota yang suci ini. Simbolik kepada apa? Simbolik kepada aminan itu sendiri tuan-puan sekalian. So itu adalah nak tahu sebenarnya kenapa Mekah terlalu aman pada hari ini, ketahuilah bukanlah semata-mata disebabkan pandai orang Mekah jaga, tak. Kita kena percaya keamanan Mekah pada saat ini berpunca daripada doa Nabi Ibrahim, dan Allah telah memakbulkan doa Nabi Ibrahim, dan sebenar-benar yang menjaga Mekah daripada ancaman-ancaman tak baik ini adalah Allah yang memakbulkan doa Nabi Ibrahim. Boleh? So itu sampai aminan. So sambung seterusnya. Warzuq ahlahu minas samarat. Dan berikanlah rezeki ahlahu minas samarat, kepada penduduk-penduduknya minas samarat, daripada buah-buahan. Dekat sini tuan-puan sekalian diminta buah-buahan. Saya dah ceritakan konteks tadi tuan-puan sekalian. So pada waktu ini Mekah ataupun sekeliling Kaabah pada waktu itu sangat tandus, gersang. Sebab itu permintaan buah-buahan diminta oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi sebenarnya tuan-puan sekalian, bukanlah Nabi Ibrahim sekadar minta pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk bagi buah je. Buah ini adalah simbolik kepada apa? Simbolik kepada kemewahan. Betul tak tuan-puan sekalian? Hari ini kalau orang nak makan, contoh kalau untuk mengenyangkan perut dalam satu hari, orang tak akan pilih untuk jadikan sebagai main dishes dalam satu hari itu untuk mengenyangkan perut. Orang tak akan pilih buah-buahan. Betul? Orang tak akan pilih buah-buahan. So buah-buahan ni tuan-puan sekalian, dia termasuk dalam kategori makanan sampingan. Dia mungkin barangkali appetizer, pembuka selera, ataupun dikatakan dalam istilah bahasa Melayu pencuci mulut. Betul tak? Pembuka selera ataupun pencuci mulut. Itulah kedudukan buah sebagai makanan kehidupan manusia pada hari ini. Maksudnya orang tak jadikan buah-buahan tu sebagai main course, sebagai hidangan utama untuk mengenyangkan perut. Sebab itu kalau kita pergi kedai-kedai tuan-puan sekalian, kan ada hidangan utama kan? Kita akan tengok hidangan utama mereka apa benda. Kalau kat Malaysia lah, nasi goreng, mi goreng, bihun goreng, dah. Siakap steam limau, siakap 3 rasa, nampak tak? So itu yang dikonsider sebagai main dishes, iaitu makanan yang boleh mengenyangkan pada waktu itu. So jarang orang gunakan buah-buahan sebagai main dishes untuk mengenyangkan perut. Tapi kalau buah tu ada tuan-puan sekalian, apa maksud dia? Maksudnya orang ini bukan sekadar berkemampuan untuk nak makan makanan utama tadi seperti nasi, roti dan sebagainya. Tapi orang ini ada lebih kemampuan sampai dia boleh ada buah untuk pembuka selera ataupun pencuci mulutnya. So doa Nabi Ibrahim ni sangat komprehensif. Sebab apa? Kalau kau boleh bagi buah dekat kami, bermaksud apa? Ini tanda orang Mekah ataupun ahli-ahli yang bakal duduk kat Mekah, lepas aku doa dengan doa ni, mereka bukan sekadar dapat makan makanan utama, roti dan sebagainya, gandum dan sebagainya. Tapi mereka akan ada pembuka seleranya dan mereka akan ada pencuci mulutnya. Maksudnya excess of food. Mereka ada lebihan makanan. Dan bila ada pencuci mulut ataupun pembuka selera sebegini tuan-puan sekalian, apa maksudnya? Orang ini tak makan biasa-biasa, tapi orang ini makan dengan sangat mewah.
Mewah tak tuan-puan sekalian. Kalau kita nak makan, setiap kali nak makan, ada buah, kan? Ada nasi, ada siakap, kan? Ada tom yum, ada kailan ikan masin. Lepas tu ada buah. Buah tu tuan-puan sekalian maksudnya apa benda? Tanda kita ada lebihan. Maksudnya mewah kita makan pada waktu itu. Dah. Tanda orang-orang pada waktu itu mempunyai banyak masa untuk makan. Sebab apa? Kalau kata makanan utama je ni makan, maksudnya itu je lah dia akan makan. Tapi kalau ada buah tuan-puan sekalian, yang biasa kita jadikan sebagai pencuci mulut, biasanya orang akan santap buah-buahan ni tuan-puan sekalian bila? Waktu dia masih lagi ada senggang masa dan ada waktu lapar. Maksudnya lepas dia dah makan delicious tu, dia tak kalut untuk nak keluar cari rezeki ke apa, nak cari makan ke apa. Dia boleh duduk saat lepas makan tu, dia boleh menyantap buah tembikai susu ke. Dia boleh makan buah tembikai ke, dia makan buah mangga ke. Maksudnya apa? Ini menggambarkan satu, lebihan makanan mewah mereka makan. Yang kedua apa? Mereka tak perlu struggle untuk nak rasa mewah sebegitu. Ada orang nak dapatkan makanan mewah, komplit. Kos sebegitu, ada buah, ada ikan, ada ayam, ada nasi. Kadang-kadang perlu struggle dalam kehidupannya untuk dapatkan komplit set makanan begitu. Tapi bila ada buah sebegini, tuan-puan sekalian, menggambarkan apa? Mereka tak perlu struggle yang amat pun. Allah sudah memberikan kemewahan kepada dia untuk mereka makan dan untuk mereka hidup dengan makanan-makanan yang Allah beri. So janganlah kita terlalu literal faham bila minta as-samarat dalam ayat ni minta buah saja. Betul konteksnya adalah sebab waktu tu tandus gersang, maka buah sangat cocok untuk nak menampakkan ada ketamadunan dekat tempat tu. Tapi bahasa lain juga ataupun sekalian, Nabi Ibrahim sedang minta Allah bagi bukan sekadar kalau tadi security. Supaya bila dengan security ni ada, akan dapat peace, akan dapat ketenangan kat tempat ni. Tapi di samping keselamatan, ketenangan diminta oleh Nabi Ibrahim, sekarang Nabi Ibrahim minta Allah beri apa? Prosperity. Allah berikan kemewahan kepada Mekah ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan bukan kebetulan tuan-puan sekalian, kalau tadi saya sebut surah Al-Fil itu temanya adalah Allah sedang menggambarkan, Allah makbulkan doa pertama ni, iaitu Rabbi ja'al hadha baladan amina. Jadikan negeri Mekah ini sebagai negeri yang aman. So buktinya adalah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Buktinya surah Al-Fil. Tema keselamatan dibuktikan dalam surah Al-Fil. Tapi warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billah wal yaumil akhir ni, iaitu warzuq ahlahu minas samarat ni tuan-puan sekalian, mana bukti dia? Ada tak bukti dalam Al-Quran yang Allah telah makbulkan doa kedua Nabi Ibrahim, iaitu minta Allah berikan buah-buahan, ataupun dalam erti kata lain minta Allah berikan kemewahan kepada Mekah? Ada tak bukti dalam Quran? Ada. Iaitu apa tuan-puan sekalian? Betul-betul selepas surah Al-Fil. Kalau Al-Fil tadi kan keselamatan. Betul-betul lepas surah Al-Fil, iaitulah surah apa? Surah Quraisy. Surah Quraisy tuan-puan sekalian. Bukankah dalam surah Quraisy kita ada baca berkenaan dengan kalau orang-orang Arab ni nak pergi berdagang, mereka boleh pergi berdagang bila-bila masa. Rihlat asy-syita'i was-sayf. Dalam keadaan panas ke sejuk ke, mereka boleh pergi bebas untuk pergi berdagang. Satu. Yang kedua, tanda mewahnya mereka, Allah kata apa? Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Allah kata apa? Di saat mereka ini rasa lapar, Allah bagi mereka makan. Maksudnya apa? Itulah bukti doa Nabi Ibrahim telah dimakbulkan. Sebab Allah kata waktu mereka ni rasa lapar, Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka makan. At'amahum, aku akan bagi mereka makan min ju'. Sewaktu mereka merasai kelaparan. Sewaktu mereka merasai kelaparan. Okey, baik. Okey. Sekejap. Okey, so nak kata inilah tanda doa Nabi Ibrahim ni, kedua-dua ini adalah doa yang sangat powerful dan sangat berharga. Cuma, saya nak sambung sikit lagi. Kalau tengok pada part doa kedua ni, ada satu benda yang sangat menarik. Iaitu kenapa tiba-tiba lepas dia minta kemewahan ni, kenapa dia sebut dia tu merujuk kepada Nabi Ibrahim lah. Baginda sebut, man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Kepada siapa yang Nabi Ibrahim ni minta untuk dijadikan kemewahan ni? Iaitu Nabi Ibrahim minta supaya orang-orang yang mendapat kemewahan ini adalah orang-orang yang beriman di antara mereka. Dan beriman itu beriman kepada siapa? Beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir. Kenapa dalam ayat ni Nabi Ibrahim alaihissalam tiba-tiba
meng-highlightkan dan memberikan spesifikasi doa. Ini bukan kali pertama dalam surah Al-Baqarah kita jumpa dan kita membaca ayat yang melibatkan doa Nabi Ibrahim. Ini bukan kali pertama. Saya buktikan. Ada lagi ayat lain, tetapi dalam ayat tu kenapa kita tengok Nabi Ibrahim berdoa secara umum? Tanpa dispesifikkan pun. Sebab doa satu lagi yang kita baca sebelum ni, tuan-tuan sekalian, doa juga kebaikan untuk Mekah dan penghuninya. Tapi dalam doa tu, Nabi Ibrahim hanya letakkan dalam nada yang umum. Maksudnya, semua orang asal ada je dekat sini, dia akan dapat kesan ataupun kebaikan daripada doa tu. Tapi sekarang ni doa yang sangat powerful. Minta keselamatan, minta kemewahan. Tapi kenapa dispesifikkan kepada orang beriman? Okay. Doa mana saya maksudkan Nabi Ibrahim berdoa secara umum? Terus sekalian tengok pada ayat yang ke 124. Dua ayat sebelum ayat yang kita tengah bincang sekarang, dua ayat sebelum ni tuan-puan sekalian, sudah ada doa. Kejap ya tuan-puan sekalian. Aish. Saya minta maaf gangguan sebab anak saya duduk main brush tudung isteri saya tu, takut dia masuk mulut ke apa. Okey, baik, sambung. So nak kata dalam ayat 124 surah Al-Baqarah kan ada doa. Tapi doa tu cuba tengok macam doa dia. Qala inni, kalau tengok 124 qala inni ja'iluka linnasi imam. So digunakan perkataan linnasi. Maksudnya untuk segenap manusia. Semua sekali. So dalam doa 124 tu, didoakan secara umum. Maksudnya semua orang berhak mendapat kebaikan daripada doa Nabi Ibrahim AS. Tapi beza dengan 126, doa itu lebih khusus. Man amana minhum billah wal yaumil akhir. Barang siapa dan untuk sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Kenapa ayat 126 ni seolah-olah berlaku readjustment kepada doa Nabi Ibrahim AS. Kenapa? Sebab rupa-rupanya ramai yang tak perasan 124 itu ada teguran indah ataupun itab. Itab ni tak tepat terjemahan bahasa Melayu kita kata teguran. Sebab teguran ni macam kita menggambarkan orang tu ada buat salah, maka diperbetulkan. Tapi itab ni lebih macam ni. Dia macam Allah nak bagi tahu ada lagi tindakan yang lebih baik. Maksudnya tindakan sekarang tu tak salah. Allah cuma mencadangkan ada lagi tindakan yang lebih betul daripada apa yang kamu buat. Tapi tidak bermakna tindakan yang sebelum ni salah. Tak. So kena faham. Sebab tu dalam bahasa Arab sebutan untuk memahamkan kita tentang saya sebut tadi tu, iaitu Allah mencadangkan tindakan yang lebih baik atas tindakan yang baik-baik dilakukan pada waktu itu, maka sebutan dalam bahasa Arab adalah aitab. Ain, ta, alif, ba, aitab. Satu cadangan untuk mencadangkan tindakan yang lebih baik. So Nabi Ibrahim berdoa untuk sekalian manusia tindakan yang baik tak? Baik. Cuma ada aitab berlaku dalam ayat 124, iaitu Allah kata dalam ayat frasa terakhir ayat 124 tu, qala la yanalu ahdiz zalimin. Permohonanmu diterima. Allah kata doa kamu tadi tu untuk sekalian manusia ada imam tu diterima. Cuma tetapi janjiku ini tidak akan didapati oleh orang-orang yang zalim. Di saat Nabi Ibrahim mengumumkan doanya, tetapi Allah melimitkan pemakbulan doa itu. Nampak tak? So ada itab berlaku. Aku tahu kau sangat sayangkan kaum-kaum kamu, wahai Ibrahim AS. Tetapi aku nak bagi tahu siap-siap, walaupun kamu nak sangat semua ni dapat kebaikan di atas doa kamu ni, tapi untuk makluman kamu aku bagi tahu siap-siap ni. Aku makbulkan doa kamu, cuma orang-orang zalim takkan tertakluk pada doa kamu tu. Maksudnya ada limitation. So selepas berlaku itab dalam ayat 124 ni tuan-puan sekalian, ayat 126 tanda Nabi Ibrahim learn from mistake. This is very powerful tuan-puan sekalian. Nabi-nabi kita bila dia mendapat satu benda yang Allah sampaikan, dia terus bertindak. Sebab tu senggang ayat tak jauh, 124 126 tak jauh. Tapi tanda dia sangat committed kepada apa yang Allah ajarkan kepada baginda, maka tuan-puan sekalian terus Nabi Ibrahim praktiskan. Oh, rupa-rupanya sekarang ini kebaikan yang lebih utama untuk aku doakan sekarang ini adalah untuk kepada orang yang beriman. Sebab waktu aku berdoa kepada sekalian manusia, Allah kata kebaikan yang terbaik, kebaikan yang perlu kamu panjatkan sekarang ini, kamu kena fokuskan kepada orang-orang yang beriman.
So sebab itu dalam doa ini nampak berlakunya takhsis, pengkhususan. Maksudnya Nabi Ibrahim tidak lagi dalam konotasi umum, tapi Nabi Ibrahim telah tunjukkan yang dia mendengar itab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So tadabbur yang kita boleh buat juga tuan-puan sekalian adalah, kalau kita ni buat sesuatu benda yang betul, tapi kita tengok ada orang mencadangkan benda yang lagi betul daripada apa yang kita buat, maka tindakan kita apa? Kita usahakan benda yang lebih betul. Nampak tak? Bukan kata kita buat benda salah, tak. Tapi kadang-kadang ada orang boleh mencadangkan tindakan yang lebih baik daripada kita. Contoh dalam meeting pula. Dalam meeting. Bila kita bagi pendapat kita tu bukan tak baik. Cuma bila ada pendapat kedua yang dilihat lebih baik dan orang setuju pun pendapat tu, maksudnya apa? Itu tandanya ada lagi yang lebih baik daripada yang baik-baik kita cadangkan. Always believe that. Dan kita kena bergeraklah ke arah yang lebih baik. Bukan kita sekadar nak yang baik-baik je. Kita kena sentiasa bergerak ke arah yang lebih baik. Itu maksud dia tuan-puan sekalian. So, ini yang Nabi Ibrahim buat. Nabi Ibrahim, dia mengambil apa yang Allah cadangkan kepada dia untuk buat. Sebab tu berlakunya pengkhususan. Sebab Nabi Ibrahim belajar daripada ayat 124 surah Al-Baqarah tadi. Okay. Baik. Sekarang ni fasa kritikal yang tuan-puan sekalian, anak saya telah mengumumkan dia telah membuang hajat besar. Saja iklan tuan-puan sekalian, anggaplah hari ni macam ada banyak iklan sikit hari. Okey, baik. So tuan-puan sekalian, disambung dalam ayat 126 ini dengan mengatakan qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. So di saat Nabi Ibrahim tengah minta pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk diberikan kepada orang beriman semata-mata, menariknya tuan-puan sekalian, tiba-tiba tadi Allah waktu Nabi Ibrahim nak minta untuk semua dapat, Allah limitkan kepada orang yang beriman dan orang zalim tak akan dapat. Tapi sekarang ni bila Nabi Ibrahim limitkan untuk orang beriman kepada Allah dan hari akhirat saja, tiba-tiba Allah seolah-olah membuka sedikit ruang untuk orang-orang yang tak beriman ni pun boleh dapat benda tu sekali. Nah, boleh dapat benda tu sekali. Cuba tengok apa kata Allah. So di sana Nabi Ibrahim kata orang yang beriman dan beriman kepada Allah hari akhirat dia akan dapat benda ni. Tengok Allah pun masuk. Barang siapa yang kufur wa man kafara fa umatti'uhu, barang siapa yang kufur fa umatti'uhu, aku still akan berikan kesenangan qalilan, sikit. Allah kata apa? Orang yang kufur ni, aku bukan kata aku tak nak bagi langsung mewah. Aku bukan kata aku tak nak bagi langsung keselamatan. Boleh bagi tapi sikit. Fa umatti'uhum qalilan. So boleh Allah bagi sikit. Nampak tak dia macam kontradik. 124 tadi umum dibalas dengan berlaku sedikit je orang ni je yang akan dapat pemakbulan doa ni. Sekarang diberlakukan di dalam 126 nak khusus kepada orang tertentu, tapi Allah buka sikit ruang kepada orang-orang yang tak beriman. Tapi Allah kata apa? Mereka still akan dapat. Cuma sikit je. Fa umatti'uhu qalilan. Mereka akan dapat sikit. Thumma attarruhu ila azabin nar. Okey. Untuk maklumat, gini. Kita mungkin kata, Ustaz, betul ke mereka dapat sikit? Kita mungkin timbul persoalan. Sebab Allah kata dalam ayat ni, orang kafir akan dapat sikit. Tapi betul tak betul, tuan-puan sekalian, pada hari ni, bila kita tengok dunia dan realiti, betul tak, tuan-puan sekalian, kita katakan begini. Kita tengok sekarang ni, banyak orang-orang yang bukan Islam nampak lebih kaya daripada orang-orang yang Islam. Betul tak? Cuba komen tuan-puan sekalian dekat ruangan chat. Betul tak, tuan-puan sekalian, hari ni kita nampak orang yang bukan Islam lebih kaya daripada orang Islam. Kalaulah doa ini terpakai kepada seluruh orang Muslim yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhir, patutnya tuan-puan sekalian, kita ni orang Islam lagi kaya daripada orang bukan Islam. Tapi sekarang ni kita dapat tengok orang yang bukan Islam lagi kaya daripada orang yang bukan Islam lebih kaya daripada orang Islam. Betul tak betul? Tuan-puan sekalian setuju tak dengan statement saya? Betul kan? Tuan Arif Syarif. Betul. Kan? Betul Ustaz. Saya bukan orang Kedah, tiba-tiba terkeluar Kedah. Tu minta maaf banyaklah. Betul. Cuma teman-teman, kita nampak benda tu, realiti berlaku depan mata kita. Cuma, kita mungkin kata, macam tak benarlah dakwaan Allah Subhanahu Wa Taala ni. Kita kata, Allah kata sikit, tapi kita nampak mereka dapat ni banyak. Mereka peroleh kekayaan tu lagi banyak daripada kita. So, adakah Allah menipu dalam ayat ni? Ataupun Allah seolah-olah macam tak membenarkan apa statement Allah dalam ayat ni? Sebenarnya tak. Sebenarnya realiti yang berlaku pada hari ini tuan-puan sekalian adalah apa?
on track dengan apa yang disebutkan pada frasa akhir ni. Wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. On track, sama je. Selari dengan apa yang berlaku sekarang ni, dengan apa yang kita tengok depan mata sekarang. Selari. Macam mana dia selari? Macam selari Ustaz, dia dapat banyak. Selari tang mana? Selari dekat mana? Sebab statement lepas tu. Thumma attarruhu ila azabinnar. Kenapa aku kata walaupun mereka dapat banyak tu mereka dapat sikit? Sebab apa? Kekayaan harta benda yang ada dekat mereka itu tidak menyebabkan mereka kaya ke iman. Maksudnya apa? Kekayaan yang sebenar kepada manusia adalah bukan dengan ada banyaknya mewah-mewah pada dia. Bukan rumah besar, bukan duit banyak, bukan kereta cantik, bukan kereta besar, bukan gadget-gadget yang canggih. Bukan. Itu bukan tanda kemewahan pada dia. Tapi tanda mewah manusia adalah bila mana Allah bagi mewah dan selamat kat dia, kemewahan itu dan keamanan itu selari dengan peningkatan imannya. Maksudnya apa? Seseorang itu akan benar-benar aman dan mewah bila mana setiap perkara itu membantu membangunkan iman dalam diri. Faham tak? Maksudnya apa? Selagi mana iman tak dapat dibangunkan, walaupun kita kaya, kita akan dikira miskin dan sikit pada pandangan Allah. Kita akan sentiasa dikira kaya bila mana apa yang kita ada ini membantu kita meningkatkan keimanan. Itulah kekayaan kemewahan yang sebenar. Dah boleh faham tuan-tuan sekalian? Sebab itu Allah kata, disebabkan mereka itu miskin iman, mereka tidak menggunakan kemewahan yang Allah telah berikan mereka tu, telah Allah berikan sedikit kepada mereka ni untuk mereka beriman, maka Allah Subhanahu Wa Taala apa benda? Allah kata tanda mereka sebab mereka miskin iman itu, maka attarruhu ila adzabinnar. Aku paksa mereka untuk masuk ke dalam api neraka. Itulah sebab dia. Allah sebut ayat ni. Sebab bukan isunya pada money, bukan pada isunya pada houses, gadget, kereta, bukan. Bukan mewah tu. Bukan dapat makan tiap hari, makan siakap 3 rasa. Bukan mewah tu yang dimaksudkan. Mewah itu adalah mewah iman. Sebab itu Allah kata, aku sumbatkan, aku paksa dia masuk dalam neraka. Sebab terlalu miskinnya mereka pada waktu itu. Walaupun aku dah bagi dah, tapi dia orang tak nak gunakan benda itu untuk meningkatkan iman. Miskin mereka. Masuklah, dipaksalah mereka ke dalam neraka. So masuk dalam neraka. Azabin nar. Dan Allah kata apa neraka ni apa? Wabi'sal masir. Neraka ini adalah seburuk-buruk tempat kembali, kata Allah, tuan-tuan sekalian. Seburuk-buruk tempat kembali. Dan bila sebut wabi'sa ni, tuan-tuan sekalian, maksudnya buruk sungguh lah. Buruk sungguh, yang teramat-amat buruk. Maksudnya bukan kata seorang dia kata buruk, semua kata buruk. Dia macam ni, tuan-tuan sekalian. Kalau kita tak, contoh, ada orang yang dah biasa duduk rumah banglo, bagi dia orang, tuan-tuan sekalian, rumah tu, banglo tu adalah mewah lah, bukan mewah, selesa lah bagi dia. Maksudnya baiklah tempat begini. Tuan-puan sekalian, bila ada rumah banglo, dia dah biasa duduk rumah banglo, bagi dia inilah kediaman yang baik. Tapi tuan-puan sekalian, kalau orang yang duduk rumah yang biasa-biasa, mungkin rumah papan sebagai contoh tuan-puan sekalian, rumah papan yang kecil tuan-puan sekalian, bagi dia mampu untuk dapat benda tu dan dia dah duduk dalam rumah tu dan dia rasa macam inilah kediaman yang paling selesa. Nampak tak? So, mungkin orang yang dia biasa duduk rumah banglo, bila mana pergi rumah kecil, rumah papan tuan-puan sekalian, dia kata, ini adalah seburuk-buruk kediaman. Betul tak? Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebab dia tak biasa duduk begitu. Bila dia pergi dekat tempat sebegitu, dia kata inilah seburuk-buruk tempat kediaman. Tetapi dalam masa yang sama, ada saja orang yang duduk rumah yang sama yang dia kata seburuk-buruk tempat kediaman tadi tu, ada je yang kata seburuk-buruk tempat kediaman tu adalah sebaik-baik tempat kediaman. Sebab apa? Sebab bagi dia itulah selesa dalam kefahaman dia. Jadi mungkin akan berlaku beza pendapat bila sebut tentang rumah kat dunia ni. Ada orang selesa duduk kondo, ada orang selesa duduk landed. Nampak tak? Dia perbezaan. Tetapi bila Allah kata neraka itu adalah wabi'sal masir, seburuk-buruk tempat kediaman ataupun seburuk-buruk tempat kembali, maksudnya apa? Ahli syurga pun akan kata neraka tu buruk dan penghuni neraka yang duduk kat dalam tu pun akan kata tempat yang dia duduk tu adalah tempat yang buruk. Maksudnya kesepakatan seluruh manusia akan mengatakan neraka tu buruk sangat tempat kembali. Kita mungkin kata, penghuni neraka akan cakap, this is the best place to live. Sebab dia duduk kat tempat tu. Macam orang tadi lah duduk rumah papan tadi kan. Dia kata, this is the best place to live.
Kan, nampak tak? Sebab dia own dan dia miliki tempat tu dan dia rasa seronok duduk kat tempat tu. This is the best place to live. Tapi tak akan kita pernah dengar penghuni neraka kata, oh aku dah penghuni neraka ni. Oh, this is the best place to live. Ini adalah tempat yang terbaik untuk kita diam. Tak kena dia cakap macam tu. So bayangkan orang yang miskin iman, Allah kata akan dipaksa mereka masuk neraka dan neraka itu adalah secara majmuknya semua akan kata, secara jamak dan majmuknya semua akan kata neraka itu adalah tempat yang buruk untuk kembali. Tak akan ada orang kata neraka ni best untuk kembali kat situ. Tak akan ada. So tuan-puan sekalian boleh faham So tuan-puan sekalian banyak kita belajar pada hari ini dalam ayat 126. Antaranya tuan-puan sekalian, kalau kita nak relatekan 125, 126, lepas kita beribadah, banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua tuan-puan sekalian, pentingnya kita memahami, kita berdoa tu dengan kita faham kita sedang minta pada Rabb, iaitu Tuhan ataupun Tuan. So bila Tuhan, maka kita kena faham, bila kita doa dengan nama Tuhan, kita faham Tuhan berhak untuk nak makbulkan ataupun tidak memakbulkan ataupun nak menangguhkan doa kita. Sebab dia Tuhan. Itulah benda yang kita kena letak dalam kepala. Sebab dia Tuhan, dia berhak untuk buat apa saja dengan doa kita. Dan tetapi menariknya, bila Rabb ini dia ada perkataan lain yang boleh keluar daripadanya, itu Murabbi. So atas setiap perkara yang tertakdirkan, makbul ke, tangguh ke, tak makbul ke, maka semua itu adalah pendidikan, tarbiyah daripada Allah. Sebab Allah bersifat Murabbi. Kita belajar juga tentang doa Nabi Ibrahim untuk minta keamanan, lepas tu minta kemewahan, dan ianya berlaku dekat Mekah sekarang tuan-puan sekalian, tapi berlaku elemen taksis dan dia sebenarnya agak kontradiktif dengan 124 sebab ada berlaku itab dekat ayat 124 tu, maka Nabi Ibrahim adjust. Hidup ni tak boleh statik. Walaupun aku buat benda tu baguslah, minta untuk seluruh umum manusia dapat kebaikan. Tapi sebab Allah dah melakukan itab, maka hidup saya tak boleh statik kepada benda yang baik saja. Hidup saya mesti kena berganjak kepada lebih baik. Itu sifat orang beriman. Nabi Ibrahim ajarkan kita perkara tersebut. Bila kita dah buat baik, jangan selesa dengan kebaikan kita buat. Tapi jom kita berganjak ke arah lebih baik. Sebab tu Nabi Ibrahim adjust doa dia dekat situ. Dan penutup doa ni tuan-puan sekalian, saya wrap up tadi berkaitan dengan hidup kita ni nak kejar mewah, bukan kejar mewah harta benda, tapi biarlah kita mewah dengan iman. Sebab mewah dengan iman ni akan menentukan keselamatan kita yang sebenar. Sebab keselamatan dekat negeri ataupun negara tuan-puan sekalian itu tak permanent, itu temporary je. Kan? Sebab bila berlaku kiamat ranap juga semuanya. Keselamatan sebenar yang kita nak tuju adalah keselamatan di akhir. Maka yang kita kena mewahkan sekarang ni bukan mewahkan makanan, bukan duit, bukan apa. Boleh kita nak ada, tapi jangan fokus sangat apa benda tu. Mewahkan diri kita dengan iman. Sebab orang yang miskin iman, kata Allah tuan-puan sekalian, mereka akan sentiasa dilihat miskin depan Allah dan mereka akan dipaksa masuk neraka, dan neraka tu majmu'an akan mengatakan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Inilah tuan-puan sekalian kita belajar pada hari ini. Mudah-mudahan tuan-puan sekalian ada manfaat. Manfaat daripada perkongsian pada ini, kebaikan manfaat daripada perkongsian pada hari ini. Minta maaf tuan-puan sekalian, banyak sangat feelers hari ini, banyak sangat gangguan tuan-puan sekalian. Sebab bila anak saya tak boleh hantar nursery, saya kena jagalah sebab wife saya dia kerja. Jadi saya ambil turn untuk jaga anak saya hari ini. So kalau berlaku mata melilau sekejap, tak fokus kat kamera, lepas tu tiba-tiba saya macam termute untuk layan sekejap anak tu, minta maaf banyak-banyak tuan-puan sekalian. Dan saya nak minta tuan-puan sekalian doakan kesihatan anak saya, kesihatan saya. Ni baru nak recover sikit ni tuan-puan sekalian. Kalau tengok 2 hari lepas, semalam tuan-puan sekalian, suara memang Ramli Sarip tu lah tuan-puan sekalian. Siapa yang dengar kuliah saya semalam dekat Tadabbur Center Pertubuhan Inspirasi Kasih, memang dengar suara saya memang agak hampir hilang. Tapi alhamdulillah pada hari ini Allah bagi kekuatan. Semua atas kekuatan la haula wala quwata illa billah, kekuatan daripada Allah belaka. Terima kasih semua tuan-puan sekalian yang sudi komen, dan tuan-puan sekalian terima kasih juga yang sudi share, yang sudi like kuliah pada hari ini. Barakallahu fikum. Kalau ada tuan-puan sekalian bermanfaat kuliah ini, share kepada yang lain, supaya bukan nak suruh sedar kewujudan kuliah saya, supaya orang sedar kewujudan page ni. Supaya orang sedar kewujudan page ni, ramai yang akan berkampung kat sini dan akan mendapat buah-buah pengetahuan ilmu daripada para asatizah yang berkualiti dekat dalam jemputan-jemputan daripada Tafaqquh fi Din bagi Hilwa. Terima kasih semua sekali lagi tuan-puan sekalian. Minta maaf sekali lagi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Kita tangguhkan kuliah kita pada hari ini dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin
illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Terima kasih semua teman sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.